Tamadun Islam merupakan salah satu tamadun terbesar di dunia. Meskipun begitu, tamadun ini berbeza dengan tamadun-tamadun dunia yang lain. Tamadun ini berkembang dari semenanjung tanah Arab dan diasaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilmu merupakan salah satu fokus utama dalam pembangunan tamadun Islam. Buktinya dapat dilihat melalui munculnya para ilmuwan serta cendekiawan Islam seperti Ibnu Sina, Ibnu Khaldun dan Al-Khawarizmi. Pembangunan ilmu dalam dunia Islam telah diakui sebagai makin kepada zaman Renaissance di Eropah, iaitu zaman pembangunan. Sebelum bermulanya tamadun Islam, semenanjung tanah Arab didiami oleh masyarakat Arab Jahiliyah. Masyarakat ini dianggap sebagai masyarakat yang bermasalah dari segi akhlak dan sosial. Meskipun begitu, mereka hanyalah jahil dari segi agama, tetapi mereka amatlah maju dari segi kesusasteraan dan kejuruteraan. Zaman jahiliah dikatakan sebagai zaman kegelapan di mana tiada kesejahteraan hidup. Masyarakat pada zaman jahiliah ini sangat angkuh, bongkak dan tidak berakhlak. Mereka tidak mempunyai peradaban. Masyarakat pada waktu ini tidak mempercayai mana-mana nabi maupun kitab suci sebagai petunjuk hidup mereka. Masyarakat jahiliah ialah mereka menjalankan aktiviti perniagaan, pertanian dan peternakan haiwan. Mereka seringkali mengamalkan amalan riba dan penindasan. Mereka juga mencuri, merompak dan menyamun kafilah. Amalan-amalan sebegini sudah menjadi kebiasaan di dalam kehidupan seharian mereka. Malah ada yang menjadikan amalan-amalan ini sebagai sumber ekonomi utama bagi menampung keluarga masing-masing. Beralih pula kepada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu di Mekah, Rasulullah menitikberatkan soal pembangunan akidah masyarakat Arab Jahiliyah yang masih lagi menyembah berhala. Mereka diperkenalkan dengan tauhid dan keimanan kepada Allah. Peringkat ini tidak terlalu banyak pembaharuan dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana Islam masih lagi berkembang secara rahsia dan sembunyi-sembunyi. Madinah merupakan kota perdagangan terpenting sebelum kedatangan Islam. Perhijrahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memberi impak yang amat besar pada perkembangan Islam. Hijrah bermula pada satu malam di mana orang Arab Quraisy ingin membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun, baginda dapat mengetahui hal tersebut lalu mengajak Abu Bakar Al-Siddiq untuk bersembunyi di Jabal Tur, iaitu Gua Tur, selama 3 hari. Piagam Madinah merupakan suatu perjanjian ataupun perlembagaan. Orang Arab Quraisy mencabuli perjanjian Hudaybiyah dan tidak menghormati hak kebebasan orang lain. Bila hal tersebut berlaku, maka pembukaan semula kota Mekah terjadi. Selepas kewafatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tampuk pemerintahan di tanah Arab diambil alih oleh Khalifah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Beliau merupakan seorang yang dihormati dan termasyhur di kalangan masyarakat Arab. Selepas itu, tampuk pemerintahan diserahkan kepada Sayyidina Umar Al-Khattab. Beliau merupakan Khulafah Ar-Rashidin yang kedua
Beliau terkenal dengan kegagahan dan keperwiraan beliau di dalam medan perang maupun di luar medan perang. Seterusnya, zaman Khalifah Umar Al-Khattab. Antara sumbangan yang dilakukan pada zaman Khalifah Umar Al-Khattab ialah pembentukan Majlis Syura, pentadbiran wilayah, peneguhan Baitul Mal, mengasaskan Adiwan, mengasaskan Takun Hijri dan menggalakkan kegiatan keilmuan. Di zaman kebangkitan Islam terdahulu, terdapat beberapa orang sahabat yang telah mengorbankan harta benda serta kekayaan mereka untuk membela agama Allah. Salah seorangnya ialah Uthman bin Affan. Beliau ialah khalifah ketiga selepas Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Beliau telah memerintah selama 11 tahun lamanya. Sayyidina Uthman bin Affan telah dilantik sebagai khalifah selepas wafatnya Umar bin Al-Khattab. Beliau ialah seorang sahabat yang tertua di kalangan sahabat yang lain ketika dilantik sebagai khalifah, iaitu ketika beliau berumur 70 tahun. Beliau seorang yang lemah lembut dan tidak suka menggunakan kekerasan sewaktu pemerintahan beliau. Sumbangan dan pengorbanan Uthman bin Affan. Dari segi politik, beliau telah menubuhkan angkatan tentera laut. Kemudian, beliau telah menjadi utusan Rasulullah SAW dalam perjanjian Hudaybiyah. Dari segi ekonomi, beliau telah menyumbangkan harta yang banyak ke jalan Allah dan beliau telah berjaya membentuk masyarakat yang mantap ekonomi. Sekarang saya akan teruskan dengan kisah Ali bin Abi Thalib. Nama sebenar beliau ialah Ali bin Abdul Muttalib. Beliau lahir pada tahun 602 Masihi atau 10 tahun selepas kelahiran Islam. Beliau telah dilantik menjadi khalifah yang keempat pada tahun 656 Masihi. Perlantikan khalifah Ali bin Abi Thalib. Sewaktu itu, keadaan negara kurang stabil selepas pembunuhan Saidina Uthman bin Affan. Puak-puak pemberontak meminta supaya Ali menjadi khalifah. Orang ramai memberi bai'ah kepada beliau kecuali beberapa puak mayat. Zaman Bani Umayyah terjadi selepas pemerintahan Khulafa Ar-Rashidin. Diambil sempena nama pertama moyang khalifah iaitu Muawiyah bin Sufyan bin Harb bin Umayyah. Beliau memerintah selama 91 tahun tetapi umatnya hanya 14 orang sahaja. Pada zaman tersebut, mereka menggunakan sistem monarki. Sumbangan Umayyah pada zaman tersebut antaranya ialah ketenteraan, pendidikan dan ekonomi. Salah satu daripada ketenteraan ialah beliau menyediakan alatan perang yang lengkap serta moden. Selain itu, tentera dilatih supaya membuat persediaan menghadapi tentera Rom di Eropah. Daripada ketenteraan ialah dari segi pendidikan. Beliau mengambil berat tentang ilmu pengetahuan serta bahasa Arab dijadikan sebagai bahasa pengantar dan rasmi. Selain daripada ketenteraan dan pendidikan, terdapat juga dari segi ekonomi, iaitu kekuatan ekonomi pada zaman itu bergantung kepada pertanian dan perdagangan. Selain itu, beliau telah membina kemudahan awam pada zaman tersebut. Proses pembentukan Bani Abbasiyah diasas pada tahun 750 Masihi selepas gerakan atau revolusi Bani Abbasiyah menumbangkan kerajaan Bani Umayyah. Gerakan ditaja oleh Ali bin Abdullah dan bergerak secara sulit. Kerajaan Bani Abbasiyah bermula secara terbuka dari zaman Khalifah Umar Abdul Aziz dan mereka meneruskan kempen di atas nama Ahlul Bait iaitu nama keluarga Nabi Muhammad untuk mendapatkan sebutan. Turki Uthmaniyah. Upaya ini merupakan salah satu contoh terbaik kerajaan Islam yang menjadi kebanggaan dalam sejarah tamadun Islam. Upaya ini diasaskan oleh keluarga Bani Uthmani yang merupakan sebahagian kecil daripada keseluruhan bangsa-bangsa Turki. Bangsa-bangsa ini terus-menerus menentang pemerintahan Byzantin dan mereka dikenali sebagai orang Ghazi.